Ada satu horizon baru lah pada UMNO. Macam mana UMNO nak menjadi parti dominasi kalau parti-parti komponen yang bersama dia langsung tak dapat sokongan rakyat? MCA, MIC, sorry lah, with all due respect. Siapa kata MCA dapat sokongan rakyat? Tapi UMNO masih lagi hang on dengan MCA, masih lagi hang on dengan MIC. Gerakan dah bagus, dah belah. Kan? Tak maksud saya, UMNO perlu berubah dalam semangat memberikan ruang yang lebih besar kepada rakyat Malaysia untuk yakin yang UMNO will have to lead in the future. Tapi kalau masih lagi dengan sikap exclusivity, tidak inklusif, kita tak boleh move forward. Tak boleh. Ya? Ada saya, satu pengisytiharan mesti dibuat. Siapa-siapa yang nak jadi komponen kepada UMNO mesti mendapat sokongan masyarakat yang besar. Kalau MCA nak bergabung dengan UMNO dalam barisan nasional, MCA mesti dapat sokongan masyarakat Cina yang solid. Menjadi prerequisite. Reform. UMNO, yes, we have the support of the Malay. Buktinya kita ada 42 kursi di parlimen. Walaupun 25 sokong lain, 17 sokong lain kan. Tak apalah, tapi 42 kursi. So, mana-mana parti yang nak jadi our component, you mesti dapat sokongan macam DAP. Sorry lah, kita multiracial, tapi orang Cina sokong kita. Then DAP meet the requirements to be the components of UMNO in Barisan Nasional. Komponen Barisan Nasional. Pasal dia dapat sokongan Cina. Kemudian PKR, kita ada sokongan masyarakat semua. India pun ada sokong kita. Kita menang kursi India 10, contohnya. 10 negara. Then PKR menjadi komponen kepada UMNO. Bangunlah satu tawaran yang baik. Itu yang saya kata jajaran baru tu.